Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi dalam kelas Cikgu Zalinda. Hari ini cikgu akan ajar topik yang baru, iaitu bab 2 sel sebagai unit asas hidupan. Apakah itu sel? Sebuah rumah dibina daripada batu bata. Setiap batu bata ni ialah unit asas pembinaan rumah itu. Jadi kalau kita nak buat rumah, kita perlukan batu bata. Untuk buat rumah batulah. Jadi kena ada batu bata. Batu bata ni ialah unit asas untuk bina rumah. Kita ni sebagai benda hidup, apa unit asas kita? Unit asas untuk semua benda hidup kita namakan sebagai sel. Jadi siapakah orang pertama yang menemukan sel? Sel ini telah ditemukan oleh seorang ahli sains Inggeris yang bernama Robert Hooke pada tahun 1665. Pada masa ini, Robert Hooke telah mencipta mikroskop ringkas dan dia memerhatikan sekeping gabus. Bila dia tengok melalui mikroskop ringkas, dia dapati bahawa gabus terdiri daripada kotak-kotak yang kecil. Kotak ini dinamakan sebagai sel. Ha, ini sejarah macam mana wujudnya nama sel. Seterusnya, apakah itu sel? Sel ialah unit asas untuk semua benda hidup. Sel adalah sangat kecil. Jadi kita tak nampak guna mata kasar. Kita hanya boleh tengok melalui mikroskop. Jadi sel menjalankan semua fungsi hidup seperti pertumbuhan, respirasi dan pembiakan. Sel juga menjalankan proses yang kita namakan sebagai pembahagian sel. Apakah itu sel? Sel menyerupai sebuah kilang mikroskopik yang berlaku beribu-ribu tindak balas kimia di dalamnya. Jadi semua sel ni umpama sebuah kilang lah. Semua saling bekerjasama di dalam badan kita untuk memastikan diri kita ni sihat sejahtera. Apakah itu sel? Sel juga menjalankan proses pembagian sel untuk membentuk sel baru dan menggantikan sel-sel yang rosak. Ini contoh pembagian sel. Awak boleh pergi ke alamat ni untuk melihat dengan lebih lanjut tentang pembahagian sel. Ini ialah sel mula-mula satu, kemudian buat pembahagian kepada dua bahagian lah. Ini kita namakan sebagai pembahagian sel. Dalam keadaan terkawal, sel membahagi secara normal. Sepatutnya bahagi secara normal je. Tetapi apabila sel membahagi secara tidak normal atau tanpa kawalan, dia akan membentuk namanya sel kanser. Patutnya bahagi dua je, bahagi secara normal. Lama-lama, tapi apa yang berlaku sekarang, sel ini membahagi tak berhenti. Jadi dia akan membentuk sel kanser. Seterusnya sel kanser ni akan berkembang menjadi tumor atau ketumbuhan dan akhir sekali membentuk kanser. Ini ialah kanser. Kanser inilah penyakit yang berbahaya kepada tubuh badan kita. Ini bagaimana terjadinya kanser. Seterusnya kita nak belajar ialah dua jenis sel, iaitu sel haiwan dan sel tumbuhan. Kita tengok sel haiwan dulu. Sel haiwan ada empat struktur penting, iaitu membran sel di luar ini, mitokondria, nukleus dan sitoplasma. Jadi kita tengok apa fungsi nukleus dulu. Ini ialah di tengah-tengah ni warna merah ni namanya nukleus. Mengawal keseluruhan aktiviti sel, mengandungi kromosom yang terdiri daripada asid deoksiribonukleik atau DNA yang membawa maklumat genetik. Jadi dalam ni ada maklumat genetik, maklumat bakalah di dalam nukleus. Kalau maksudnya maklumat baka ni ialah pewarisan. Contohnya ayah awak tinggi, kemungkinan awak juga tinggi. Ha, itu maksud dia maklumat genetik. Ya, seterusnya yang macam kacang tanah ni kita namakan sebagai mitokondria untuk menghasilkan tenaga untuk tindak balas. Dan di sini, ini kita panggil sebagai sitoplasma sebagai medium tindak balas kimia. Ini ialah sitoplasma.
dan di luar ini dilindungi oleh membran sel, mengawal pergerakan bahan ke dalam dan keluar sel. Ini macam part guard lah eh. Ha, nak masuk, ha, boleh. Ha, kalau nak keluar, ha, boleh. Ha, ini maksudnya ni fungsi membran sel. Eh. Dia mengawal pergerakan bahan keluar atau masuk ke dalam sel. Ha, itu fungsinya. Ada empatlah struktur. Jadi bentuk sel haiwan ni bulat. Eh, ha, macam inilah bentuknya. Macam telur goreng mata kerbau. Seterusnya kita tengok sel tumbuhan. Sel tumbuhan bentuknya adalah petak dan dia mempunyai tiga struktur yang berbeza daripada sel haiwan. Kalau sel haiwan tadi dia ada membran sel, ini pun ada eh. Yang sama dengan sel haiwan ialah membran sel, mitokondria, sitoplasma dan nukleus. Jadi yang ini ialah yang sama dengan sel haiwan. Cuma sel tumbuhan ni ada tambahan, dia ada vakuol. Apa fungsi vakuol? Adalah memberi sokongan kepada sel apabila dipenuhi oleh subsel. Maksudnya yang ini ialah macam peti store dia lah eh. Ha, ini storage dia. Dia kalau nak simpan makanan, dia akan simpan di dalam vakuol ni eh. Yang kedua, dia ada kloroplas. Kloroplas ni yang ni, biji-biji macam ni lah. Kloroplas ni fungsinya adalah untuk menyerap tenaga cahaya untuk fotosintesis. Jadi, tumbuhan akan buat fotosintesis eh, untuk membuat makanannya sendiri. Dia akan serap tenaga cahaya guna kloroplas. Dalam kloroplas ni ada yang kita namakan sebagai klorofil, iaitu yang berwarna hijau. Sebab tu pokok kebanyakannya berwarna hijau sebab dia ada kloroplas. Yang seterusnya ialah dinding sel. Ini ialah dinding sel eh. Di luar ni adalah dinding sel. Ha, ni special layer. Dia dilindungi oleh dinding sel. Fungsinya adalah memberi sokongan, perlindungan dan bentuk tetap kepada sel. Ha, jadi yang berbeza antara sel tumbuhan dan sel haiwan ialah sel tumbuhan ada kloroplas, ada vakuol, ada dinding sel. Okey. Seterusnya kita tengok perbandingan antara sel haiwan dan sel tumbuhan. Sel haiwan yang sama dengan sel tumbuhan ada nukleus, ada membran sel, ada sitoplasma, ada mitokondria. Yang berbeza pula, kalau sel haiwan dia tiada dinding sel, kalau sel tumbuhan ada. Sel haiwan tiada kloroplas, sel tumbuhan ada kloroplas. Sel haiwan tiada vakuol, sel tumbuhan ada vakuol. Dan sel haiwan bentuknya tidak tetap, sel tumbuhan bentuknya tetap. Itu sajalah untuk hari ini. Sekian, terima kasih.